Safi Salih, Azamuddin Mohd Akil, Faizal Mohd serta Nazrin Nawi pada kesempatan utama negara menampakkan perubahan drastik pada corak permainan Harimau Melaya. Safi yang cemerlang pada perlawanan sebelum ini menjadi penggerak untuk gol pertama negara apabila tolakannya membantu Syafiq Rahim menjaringkan gol pertama pada minit ke-9. Babak kedua bersambung, Harimau Melaya berjaya menambah jaringan Musi Amri Yahya yang masuk menggantikan Nosyarul Ilham Talha, dan antara Safi Salih membantu Amri menjaringkan gol kedua negara pada minit ke-50. Amri terus cemerlang apabila menjaringkan gol ketiga pasukan pada minit ke-73 selepas hantaran menarik Azamuddin Mohd Akil disambut kemas Amri Yahya. Penyerang Selangor itu melengkapkan hat-tricknya pada minit ke-89 selepas menyambut hantaran Fauzi Roslan sekaligus menamatkan perlawanan dengan keputusan Malaysia 4 Sydney Olympic FC 0. Hari ini kita boleh nampak momentum